Where we are. chemical equilibrium Yes, chemical equilibrium is all Chemical equilibrium kat sini Okay, apa yang kita nak belajar dalam Entire chapter adalah chemical reaction Yang duduk pada equilibrium So pada awal yang kita nak belajar hari ni Adalah apa itu equilibrium First thing, alright Apa itu equilibrium Apa itu equilibrium dan apa itu dynamic equilibrium Okay, so before we go into the dynamic equilibrium Kita kena belajar satu dulu lah Chemical Chemical equation ataupun chemical reaction dalam kimia ada dua jenis. Okay, ada dua jenis tapi sebelum dua-dua jenis tu, yang sama antara dua jenis tu adalah bila kita kata chemical reaction berlaku dalam kimia, that means kamu ada satu benda yang kita panggil reactant dan reactant ni akan bertukar jadi produk. And kamu akan kata reaction kamu berjaya. Okey, macam reaktor ni adalah bahan, bahan awal, bahan asas Produk adalah hasil Benda tu kita kata, oh chemical reaction kamu jadi tak? Chemical reaction saya jadi sebab saya ada asid Saya tambah dengan base as my reaktor Dan saya dapat garam, saya dapat air Your titration yang kamu selalu buat dalam makmal sem ni Alright, kamu buat titration, kamu ambil asid, kamu ambil base, kamu campurkan dia Lepas tu, your apa tu, indicator Tukar colour. Bila indicator Kamu tukar colour, bermakna reaction tu jadi Sebab asid kamu habis, base kamu habis Saya dapat garam, saya dapat air That is what we call chemical reaction So chemical reaction kita Sangat basic. Saya ada bahan, saya nak Tukar kepada produk. That's it Okay. Dan saya ada dua jenis Dua jenis itu, nama dua jenis Air Air nasi Irreversible uh, reaction dengan reversible reaction Irreversible reaction dengan reversible reaction Irreversible reaction dengan reversible reaction Dan saya ada bagi a few perbezaan kat situ Saya bagi a few perbezaan, perbezaan pertama uh, Ain, Ain Najihah uh, irre Irreversible tu all reactor are converted into product Alright, all reactant kena jadi produk Ataupun dengan kata lain Your reactant at the end kena finish Ataupun zero Kena habis Okay, sepatutnya Alright, sebelum kita sambung Reversible reaction Apa beza dia? Not all reactant are converted into product Yes, dengan kata lain Reactant kamu tak habis sayang saya tulis dalam bahasa Melayu dalam exam hanya nak tulis macam ni ni saya mengajar aja alright nota ada eh ni saya mengajar aja so all reactant kena habis reversible reactant dah habis yang ni adalah contoh maksud kita kamu buat amali dalam makmal alright macam mana tahu kamu kena berhenti bila indikator kamu tukar kala so kalau saya buat amali alright yang irreversible bila masa nak berhenti dia bila reactant kamu dah habis bila semua reactant kamu dah jadi produk, kamu kena berhenti lah dah tak ada dah. Alright? Tapi reversible bila masa kita nak berhenti. Kita akan tengok yang tu nanti. Alright? Kenapa dia tak habis? So kalau dia tak habis macam mana kita nak tahu kita kena berhenti atau kita tak berhenti? Alright? Bila masa reaction kita dah habis? Bila masa reaction saya dah kena stop? So kita akan tengok yang tu bila. Next, perbezaan kedua yang saya kena ada Syafiqah. Uh, irreversible tu uh, one direction only. Alright. It will be one direction only. Okay. One direction only. Kalau yang tu reversible? Uh, dia ada both both direction. Uh, Why? Both, both direction. And reverse. Uh, reverse direction. Both direction and both direction saya kat sini adalah forward dan juga reverse. Saya dah ajar empat kelas, kamu kelas keempat Kamu adalah satu-satunya kelas, kelam pun memang lain daripada orang lain Kamu adalah satu-satunya kelas tak mula dengan bagi arrow So saya tak tahu nak sambung mengajar macam mana So saya bagi arrow tu Perbezaan paling-paling utama sayang Perbezaan paling utama antara diorang yang kamu patut nampak dalam video Adalah irreversible adalah single-headed arrow reversible adalah double headed arrow. Sebab yang ni yang saya dah ulang tak berhenti dalam video. Alright. So saya kena saya kena ada arrow tu eh. Sebab kelas saya yang lain macam sangat bekerja sama dia orang tahu je saya nak guna arrow tu dia orang bagi arrow tu sebagai jawapan pertama. Kelas apa jawapan ketiga tak nak bagi lagi. Kau macam tu. Eh. So, uh, bolehlah arrow tu saya nak gunalah untuk bincang. Bila kita kata all oh, reactant tu jadi produk, kita tahu tadi, alright, Standard kimia adalah kita bergerak daripada kiri ke kanan. Okay. So kenapa arrow kamu adalah one way? Sebab tu lah reaktan kamu semua kena habis. Alright. Reaktan kamu tak akan patah balik. Daripada reaktan dia hanya akan jadi produk. Contoh kita buat kek. Kamu ada tepung, kamu ada telur, kamu ada coklat, kamu ada vanila, kamu ada semua-semua tu. Kamu campur. Alright. That is your reaktan. Kamu dah campur, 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 campur. Kamu bakar dapat kek. Bila dah dapat kek tu boleh tak saya... Oh, saya nak telur saya balik. Betul? Alright. So yang kalau boleh saya kagum lah. Kalau boleh bagi tahu lah. Saya nak tahu juga macam mana. Alright. So tak boleh. Bila tak boleh bermakna reaktan kamu hanya boleh jadi produk dan produk kamu tak boleh patah balik. Sebab tu kamu wujud one direction. Alright. Sebab tu kamu wujud one direction dan dia kena habis. Dan bila dia habis reaction kamu berhenti. Why susah? Kalau dia adalah reversible kalau dia adalah reversible. Apa maksud reversible? Sebenarnya adalah both direction. Kamu ada forward, kamu ada reverse. Arrow kamu adalah dari kiri ke kanan, dari kanan ke kiri. Kamu kena ada dua arrow like this. Okay. Dan dalam kimia, forward adalah, dalam kimia, forward adalah bergerak dari kiri ke kanan. Reverse adalah daripada kanan ke kiri. Itu bahasa kimia. Tak ada terbalik. Okay, bila kita kata forward reaction bermakna kita ada reactant jadi produk that is your forward reaction. Reverse reaction bermakna saya terbalikkan dia dari produk jadi reactant. Okay, alright. So soalan dia masih adalah kalau irreversible reaction kita akan berhenti bila reactant jadi kosong. Reversible kita nak berhenti bila? Kita akan simpan soalan tu saja. Okay. So saya ada tiga perbezaan kat sini Perbezaan paling ketara arrow Okay perbezaan kedua Kenapa arrow dia macam tu? Sebab reactant kena habis Dan dia kena one direction Arrow dia macam tu Sebab tu reactant dia tak habis Both direction Reactant dia memang takkan habis sayang Sebab saya ada reactant Kita guna tangan sikit lah Saya mula dengan irreversible dulu Kita tengok yang ni Okay Bila dia irreversible Tangan atas saya ni Tangan yang pegang pen Tangan yang pegang pen adalah reactant. Ni produk. Okay. So pada asal produk saya kosong tak? Produk saya tak ada lagi. Reaction tak mula. Cake tak ada lagi. Betul? So bahan saya banyak. So apa yang berlaku bila bahan saya berkurang, produk saya akan bertambah. Produk saya, sorry, produk saya bertambah. So reactant saya sampai kosong. Produk saya sekarang duduk tinggi. Produk saya akan banyak. That is your irreversible. So keadaan dia sentiasa like this. Betul? Alright. Tapi kalau reversible, dia lain. Sebab reversible, reactant kamu tinggi pada awal, produk kamu masih kosong, standard. So dia akan berkurang, produk akan terhasil. Okay. Tapi dia akan berhenti kat sini. Dia takkan sampai kosong. Sebab tu reactant kamu tak habis. Sebab apa reactant tak habis? Sebab kalau reactant saya berkurang, produk saya bertambah, produk saya akan kesian kat reactant dia akan tak apa tak apa aku bagi balik ke hang aku kurang balik so kalau reactant aku bertambah balik produk saya berkurang reactant pula kesian kat produk produk akan mama ambil, ambil balik ambil balik so dia jadi macam tu so bila masa kita berhenti bila benda tu seimbang perkataan yang saya nak ajar hari ni bukan sama BM kita nak belajar BM sikit seimbang dengan sama different they are different sama tu sama seimbang tu seimbang okay So, bila masa dia nak berhenti? Bila dia capai equilibrium. Alright, bila dia seimbang. That is the time that you stop. So, your reversible reaction, dia akan achieve equilibrium. Kat sini, dia takkan achieve equilibrium. Dia takkan wujud equilibrium pun. Sebab apa dia takkan wujud equilibrium? Sebab se ada kawan tu habis sayang, lah nak seimbang macam mana? Alright, kawan tu akan habis. So, dia memang takkan seimbang lah. Alright? So ada empat perbezaan. Okay? Ada empat perbezaan dan rasa-rasa dalam silibus kamu. Kita belajar apa? Chapter 8. Irreversible ke reversible? Reversible. Reversible. Alright? your entire chapter mainly, alright, the entire chapter, chapter 8, kita akan tengok yang ni. So sebelum ni kamu jumpa arrow macam ni, kamu tak pernah ambil kisah arrow dia single-headed ke double-headed. Sekarang kita ambil kisah. Sangat sangat-sangat ambil kisah. Dan chapter 8 most likely kita akan jumpa error macam ni lah. Bukan most likely. Kalau dia tak ada error macam ni, dia tak boleh duduk dalam chapter 8. So reaction yang kita akan tengok dalam chapter 8 semua adalah yang reversible supaya dia boleh capai equilibrium. Okay. Empat perbezaan teori. Perbezaan kelima adalah graph. Okay. Saya nak tengok graf satu je. Saya nak tengok graf satu jenis je. Concentration versus time. Ni graf yang saya nak tengok. Okay. Kita akan banyak tengok graf ini ni. Kamu akan banyak lukis. Untuk graf yang ni. Untuk graf yang ni yang teacher nak tunjuk adalah perbezaan antara irreversible dengan reversible. So kita nak fokus pada perbezaan terlebih dahulu. Saya mula dengan irreversible saya. Saya mula dengan irreversible teacher. Irreversible saya kita sentiasa mula dengan reactant. Tak ada reactant takkan ada produk. Okay, tak ada bahan, takkan dapat kek. So, sentiasa mula dengan reactant. Dan reactant saya, concentration sentiasa tinggi lah. Alright, saya sentiasa start banyak lah. Nak mula macam mana kalau dia kosong. So, bahan saya banyak dan bahan teacher kena berkurang. Dan yang paling penting, dia akan berkurang dan habis pada kosong. Okay. Nak flat bila pada paksi X, sama ada flat sikit macam ni. Ataupun dia turun cepat. Dia turun cepat. So, dia akan sampai kosong cepat. Pun boleh, tak kisah. Uh, sekali lagi Saya guna freehand lah. So graph saya kat Sini mungkin tak seelok graph Kamu dalam nota. So Tengok kalau nak rasa graph saya tak Elok tu tengok nota punya lah. Okay So that is your Reactant label Okay. Dan next Yang saya perlu ada adalah produk Kamu perlu ada kehadiran produk dalam tu So produk saya kena bermula Dari kosong. Produk mesti Bermula dari kosong sebab pada Time zero bila time kamu adalah zero, bermakna reaction belum bermula. Alright? Bila reaction belum bermula, produk tak ada lah sayang oi. Betul? Tak ada bahan lagi, reaction chemical reaction tak mula lagi. So produk kena start daripada kosong dan akan naik. That is your product. Okay, that is your product. Dan beza yang paling ketara antara irreversible dengan reversible adalah kedudukan of your reactant. Reactant saya tetap mula tinggi, saya tetap akan ada kehadiran reactant yang banyak pada awal. Tetapi reactant kamu tak boleh habis. Reactant kamu takkan habis. Okay? Tak habis. Tinggi mana nanti Tinggilah mana pun. Ah, uh, good thing. Good news adalah benda ni kita tak buat dalam amali. Bila kita tak buat benda ni dalam amali, kita tak ada data yang kamu perlu plot graph. Kamu tak perlu plot graph. Kamu hanya perlu sketch. Boleh beza sketch dengan plot? Alright, dia teori je. Okay, so benda ni kita hanya perlu sketch and that is your reactor. Right beza paling ketara. Pacik ni tak sentuh kosong. Make sense? Okay, yang tu paling obvious. Tetapi produk ada beza? Tak ada beza. Produk tetap kena bermula dari kosong dan naik. That is your product. Tetap kena mula dari kosong Sama sebab bila time 0, reaction belum bermula Okay So ni perbezaan antara irreversible dengan reversible Setakat ni Boleh beza antara dia orang sebenarnya senang lah, simple sangat simple So lepas ni kalau jumpa uh, Equation kimia kalau orang bagi single headed arrow dia single headed arrow lah kalau orang bagi reversible arrow Hang kena tahu dah reversible arrow bermakna Produk saya boleh jadi reactant Alright, produk saya boleh terurai Balik jadi reactant, tu maksud dia Okay, so jangan ingat Dia orang sama lah, jangan Bahasa lain dia adalah hang jangan letak suka-suka hati Ha. apa kalau tak kasar pun tak dengar Kasar pun tak dengar Soalnya Maybe <tuh> ya. Reversible reaction, so uh, yang tu Adalah perbezaan paling uh, beza Paling utamalah kita akan fokus belajar yang ni. So apa yang kamu perlu tahu untuk irreversible berhenti kat sini je. Alright, kita tak akan tengok apa-apa pasal dia dah. Alright, yang kamu perlu tahu pasal dia setakat ni je. Dengan kata lain, kamu kena boleh bezakan dia dengan reversible. That's it. Okay, that's it. Okay, question setakat ni? Tak ada? Okay, kalau tak ada kita nak fokus pada lukis ataupun sketch graph untuk reversible. Reversible curve boleh ada macam-macam bentuk konsep dia hanya perlu satu. Konsep yang saya nak ajar adalah reactant kena berkurang. Okay, mesti kena berkurang. Produk mesti kena mula dari kosong. Itu je konsep yang saya nak ajar untuk slide ini. Slide seterusnya saya perlukan kamu, saya nak tiga paksi. Lukis dulu paksi, kita akan lukis graf tu nanti. Uh, lukis paksi tu besar sikit sebab kita akan label banyak benda dalam ni kita akan label banyak benda dalam ni selain daripada apa yang saya label. So make sure penuh. Alright, make sure besarlah. Janganlah saya jatuh sebutir nasi betul graf kamu hilang. Okay, lukis tiga paksi dulu sebelum saya nak mula. Dan saya perlukan pembaris ya. Ladies and gentlemen, saya perlukan pembaris untuk yang ni. Yang tak ada pembaris, bank card ke, phone ke, apa benda ke. Ha. Jadi kamu ke kalau kamu rasa jadi kamu lurus. Saya perlukan pembaris. Paksi semua sama? Concentration versus time. Okay uh, untuk graf ni kita akan belajar dua benda Kita akan tengok konsep equilibrium Alright dan kita akan tengok cara nak lukis dalam exam Supaya graf kamu betul Supaya curve kamu betul Dan untuk yang pertama kita akan belajar lukis dulu Dan kita akan explain curve yang kamu dah lukis tu Alright first and foremost Kamu dah ada paksi Untuk paksi peta uh, untuk graf pertama Macam biasa ya sayang Bila dia sketch kamu masih ada Kena ada axis Kena ada label kena ada unit yang tu benda standard lah. Okay. Next yang saya perlukan adalah pembaris kamu dan saya perlu dotted line. Kalau tak ada pembaris, apa pandai ya. Saya perlu kehadiran dotted line D paksi X kamu ke kanan sedikit. Almost hujung macam ni. Okay. Satu dotted line. Dotted, dotted, dotted line. Okay. Dah ada? Okay, kalau dah ada, tengok dulu sebelum lukis. Tengok dulu. Reversible reaction akan ada banyak jenis graf yang boleh ada macam-macam bentuk depends pada equation dia. Sebab equation kamu boleh wujud dalam keadaan one to one ratio. Equation kamu boleh wujud dalam keadaan two to three ratio. Equation kamu boleh wujud dalam keadaan three to one ratio. Betul? Setuju? Kita belajar benda ni dalam uh, more ratio hari tu. Betul? Kita belajar balancing equation. Lepas tu dia ada more ratio. So dia tak semestinya satu-satu. Therefore, wujudnya bentuk-bentuk graf yang saya nak tunjuk ni. Okay? So wujud bentuk-bentuk graf yang saya nak tunjuk. So first and foremost, kita guna konsep terlebih dahulu sebab saya tak ada data. So saya mula dengan reactant. Reactant saya masih kena tinggi. Jangan lukis dulu tengok saya. So saya masih mula dengan rektan dan rektan saya kena turun Dan cara dia adalah dia kena turun Dan sentuh paksi X uh, Sorry sentuh paksi dotted line ni eh, Sentuh dotted line And then dia akan jadi flat Flat tu adalah flat guna pembaris sayang Saya tak ada duit nak beli iPad So saya tak ada ruler dalam ni So flat saya adalah Flat saya adalah freehand yang tak apa-apa nak flat lah sayang weh So hampa guna pembaris dia kena flat. Memang kena flat. Alright? Flat. Okay straight line. Dan bila turun tu, turun tu jangan tulis straight line. Turun tu adalah curve. Jumpa titik, jumpa line titik-titik flat. Itu cara dia. Lukis. Curve. Turun. Dah jumpa line titik-titik terus ambil pembaris garis dia. Okay. Kita akan tengok kenapa kena macam tu nanti. Ni kita belajar lukis graf dulu. So label, that is your reactant. Jangan tinggal eh, label kamu, that is your reactant. Okay. Okay. So konsep yang sama, reactant saya kena berkurang. Reactant teacher kena berkurang dan yang paling penting reactant saya tak sentuh kosong. Okay, dia rendah tapi dia tak sentuh kosong. Yang kedua, tidak ada produk. Kehadiran produk kita akan meningkat sama produk kita kena bermula daripada kosong dan produk kamu kena naik. Curve. Sama konsep dia. Jumpa line titik-titik ni sayang. Ambil pembaris garis. That is your product. Okay. That is your product. So the curve naik, jumpa line titik, ambil pembaris garis. Ambil pembaris garis tu memang lurus tau. Jangan sengit. Alright, jangan sengit. Okay, ni bentuk pertama. Tapi konsep sama. Alright, konsep sama. Reactant saya berkurang, produk saya bertambah. Reactant saya berkurang, tak sentuh kosong, produk saya bertambah daripada kosong dan naik. Okay. Beza apa yang saya lukis sekarang dengan beza apa yang saya lukis tadi adalah saya tak ada kehadiran dotted, dotted, dotted line tu. Betul? Dotted, dotted line tu sangat penting sebab saya nak graph kamu flat pada waktu yang sama. Saya nak graph kamu flat pada waktu yang sama sebab tu kita ada kariran dotted dotted line. Kita akan tengok kenapa saya perlu flat pada masa yang sama. Untuk graf bentuk kedua. Sama saya nak dotted dotted line kamu. Sekali lagi dotted dotted line kamu. <coughs> tak ada apa dah ni almost benda last dah. Ada dua benda je lagi nak bincang satu soalan. Tak ada dah. Okay sikit je. Boleh semayang ni awan. Boleh sampai masjid duduk depan. Make sure ah, make sure P pergi dan duduk depan. Ampun masalahnya P. Apa dalam kuliah pun nak duduk belakang, dalam surau pun nak duduk belakang. Batch kamu ke yang kena pergi sembahyang jumpa kat, kat surau lepas tu kena ambil attendance? Batch kamu ada budak lelaki? Oh bukan lah, batch, batch kamu. Tuk, tu, buka rahsia pula, bukan batch kamu kan? Batch lepas Ada. Alright, tak ada, tak ada. Tak payah gosip. <coughs> Next yang kita nak adalah dia tak semestinya reactant tu tak semestinya dengan produk adalah one to one. Bermakna reactant saya tak tak semestinya turun sampai bawah macam tu lepas tu produk saya naik sampai ke atas. Tak wajib. Kalau reactant saya sangat banyak, kalau reactant teacher sangat-sangat banyak, sangat tinggi dan sangat banyak, mungkin kadar pengurangan dia sikit je. Dia guna sikit je. Alright, mungkin dia akan berkurang sikit sahaja. Bermakna dia akan berkurang dan dia duduk sangat tinggi lagi. Okay, sama konsep dia jumpa dotted line, dia flat. Okay, so dia akan turun, dia akan turun tapi dia tak turun sampai bawah. Dia turun sikit je. Alright, dia turun sikit je. Dia turun dengan cepat tapi dia turun sikit. Okay, graf saya memang tak berapa elok lah saya nak cuba elok kan. Kamu lukis, kamu lukis, kamu lukis. Saya pun nak lukis elok juga, malulah saya. Ha, Boleh lah. Tulah rasa macam every time bila masuk chapter ni lah rasa macam nak beli iPad sungguh. iPad yang mahal gila tu yang boleh ada ruler yang hang lukis conteng kalau line tak apa-apa nak lulus dia boleh luruskan terus. Hebat weh, saya kagum. Saya kagum lah sebab kawan saya ada. Company dia beli. Dia tak beli. Jangan risau kawan saya semua kedekut macam saya. Dia, dia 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 ID dia designer so company dia bagilah. Betul so kita main dan betul kita macam wah kagum <laughs> Alright dan jangan lupa, jangan lupa, jangan lupa Label dia adalah apa benda Okay dalam graf kamu bila dalam satu graf yang sama Kamu ada dua tiga curve Saya akan bagi contoh yang ada tiga curve nanti Make sure kamu label lah yang tu yang penting lah Okay So next kita nak lukis untuk produk Tapi produk saya sekarang dia takkan cross dengan, dengan reacted. Set point saya habis start Tak tahu kenapa Do you think my graph is there? Or my graph is missing. One second. One second. Sorry, guys. Oh, it's still there. Sorry, sorry. Okay. So, next yang akan berlaku adalah produk kamu dan di mana produk kamu sekarang dia tak akan cross dengan reactant, dia masih bermula dengan kosong, dia masih naik tapi kadar kenaikan dia rendah. Dia naik macam ni je. Dan dia duduk like this. And that is your product. Okay. And if you have draw this, okay, kalau kamu dah lukis Lukis saya, saya nampak dengan lukis lagi Lukis dulu Okay Kalau kamu tengok dua graf yang ada kat depan mata kamu Graf tu bentuk nampak lain tau Bentuk tu nampak lain Tapi kalau kamu tengok konsep Konsep dia sama je Reaktan saya berkurang Tak sentuh kosong Produk saya naik Daripada kosong Sama je kan Konsep sama je So apa yang menyebabkan Uh, dia duduk macam ni Apa yang menyebabkan bentuk dia Duduk macam ni? Ratio Saya tak tahu dia ratio berapa dengan Ratio berapa. So banyak mana Saya patut berkurang dan banyak mana yang saya Patut naik adalah depends pada soalan Kamu, depends pada reaction Kamu apa. Tapi bentuk ni Kita terima je. Betul? Alright bentuk ni kita terima je Dan last but not least yang saya boleh Ada adalah Concentration product dengan reactant saya Sama concentration product dengan reactant saya sama. Okay, sekali lagi dotted line kamu. Kita akan tengok apa tu dotted line jangan risau. Semua benda yang atas graf kamu kita akan guna hari ini. So, saya masih bermula dengan reactant saya. So, reactant saya turun. Alright, dan dia flat. So, that is my reactant. Okay. Dan produk kamu hari ini sayang, produk kamu akan naik dan mencapai kepekatan, mencapai concentration yang sama dengan reaktan kamu yang tinggal. Sama, bermakna diorang akan jumpa pada titik yang sama. Alright, diorang akan naik dan diorang akan jumpa pada titik yang sama. Flat pada waktu yang sama, pada tempat yang sama. Okay, and that is your product. Dan again. Lukis dulu. Hari ni nak belajar lukis graf je sebab nanti masuk 8.2, 8.2 akan ada teori sikit dan ada calculation. So lepas calculation pun akan ada soalan graf macam ni. So saya tak nak ajar dah time tu. Kita ajar habiskan hari ni lah. Okay. Sebab memang kita nak belajar pun. So again bentuk nampak lain. Kalau tengok bentuk macam graf lain je teacher Tapi kalau kamu tengok detail lagi Konsep dia sama Konsep dia tiga Reaktan saya kena berkurang Dan tak sentuh kosong Produk saya kena mula dari, daripada kosong dan naik Dan yang ketiga Tiga-tiga graf ni pegang satu benda yang sama Adalah Dia orang kena flat pada waktu yang sama Betul? Alright Dia orang kena flat pada waktu yang sama Dan kita nak masuk pada line titik-titik tu Setakat ni Ada masalah nak look at curve? Alright boleh. Eh? Alright, apa itu line titik-titik ni? Kalau kamu tengok dalam YouTube saya label T E Q. Saya label benda ni T E Q. Alright. So what is actually T E Q? T is actually time. EQ tulis kecil kat sini. EQ adalah simbol untuk equilibrium. That is what we call time achieve equilibrium. Alright, time achieve equilibrium. Your time when you achieve equilibrium So, again Equilibrium adalah seimbang Bukan sama Dia seimbang Dia tak wajib sama Maksud teacher lah eh? Kalau kita main Biasa, kan? biasa main jongkan lah. Biasa main jongkan-jongke kan? So, jongkan-jongke Like this Betul? Saya mungkin ada sayalah misal 100 kilo Saya tak ada 100 kilo ya. Eh? Saya cakap je Saya dah kurus banyak Cik tak lah. Alright, gurau je. So, kalau berat saya 100 kilo dan saya duduk seorang, satu orang. Okay? Lepas tu saya ada, uh, saya ada siapa yang kura-kura kecil-kecil dalam ni, Ida, Fio, alright? So, saya ada Ida dengan Fio duduk kat sini. Saya perlu kehadiran Ida duduk kat sini dengan Fio duduk kat sini. Sebab apa? Mungkin ya. Eh? Ida uh, mungkin 40 kilo je. Mau nutrition. Fio mungkin 60 kilo. So, saya ada dua orang soalan saya adakah keadaan di atas sama? Tak sama. Sebab apa tak sama? Satu orang, dua orang. Betul? Tak sama. Alright? Okay, yang kamu nampak sama tu berat. Berat tu bukan sama sayang. Berat tu seimbang. Boleh beza seimbang dengan sama? Benda tu sekarang balance. But is the thing same? the thing is not the same because I have one Miss Wong over here and I have two person. I have Fio and Ida. So are they the same? They are not the same. Fio and Ida is not the same with Miss Wong. Betul? But are they balanced? They are balanced. And benda yang kita nak capai hari ni, saya hanya perlu dia seimbang. Saya tak wajib dia sama. Okay? Saya perlu dia seimbang. Saya tak wajib dia sama. Contoh dalam kimia adalah kalau saya ada satu mole A, saya buat reaction, saya akan hasilkan tiga mole B. Bermakna dia akan seimbang dalam keadaan satu mole dengan tiga mole. Setuju? Alright. So kalau dalam keadaan satu mole dengan tiga mole, dia akan seimbang. Tapi adakah satu mole dengan tiga mole tu sama? Dia tak sama. Okay? Dan saya tak perlu diorang sama. Saya tak perlu kata, oh kalau saya ada 100 biji, hang kena pegang 100 biji. Tak ada. Kalau saya pegang satu mu, hang kena pegang satu mu. Tak ada. Depends lah soalan tu apa. Betul? Alright? Tapi saya perlu kamu balance. Saya perlu kamu seimbang. And that is what we mean by equilibrium. Okay? So this is the time that we achieve equilibrium. And talking about equilibrium, we want to talk about equilibrium first before we go into the graph again. So chemical equilibrium, what is actually mean by chemical equilibrium Dia ada uh, empat benda, roughly ada empat benda uh, Tiga benda dulu, okay Benda pertama, faktor apa ataupun Kriteria uh, apa yang menyebabkan dia boleh achieve equilibrium Kriteria pertama Dania? Rate of forward and rate of reverse reaction is equal Rate of forward and rate of reverse are equal Equal, bermakna sama Alright Bila kita achieve equilibrium, everybody knows that That is how your equilibrium look like uh, Sorry, that is your arrow look like Dan kita tahu forward adalah sini Reverse adalah sini Alright Rate adalah kadar rate adalah kadar bukan bilangan bukan concentration bukan whatsoever kadar ingat kalau tengok video nampak semut tu kat slide last tu so. semut tu bergerak okey alright yang nagaq tu ialah yang apa benda semut ni <laughs> yang tu so kalau kamu ingat semut tu kalau kamu tengok semut tu bergerak semut tu daripada kiri bergerak ke kanan dan daripada kanan bergerak ke kiri semut tu akan bermula pada waktu yang sama dia akan jalan dia akan sampai tengah pada waktu yang sama Dan dia akan sampai ke destinasi pada waktu yang sama Kalau tak percaya, buka balik video tu tengok Dia akan bergerak pada kadar yang sama That is what we mean by kadar yang sama Kalau saya mula larian uh, kat padang, 400 meter Saya letak koyung, lepas, lepas 100 meter saya letak uh, Danish Lepas 100 meter saya letak Haziq, lepas, lepas 100 meter saya letak Akib Lepas tu saya cakap kamu kena lari pada kadar yang sama. Macam mana tu? Bermakna jarak antara dia orang kena sentiasa 100 meter. Baru adalah kadar yang sama. So, kadar yang sama kat sini bukan bilangan ya. Saya tak ada kata bilangan. Saya nak kadar yang sama. Bilangan boleh berbeza. Contoh, 3A jadi 1B. Kadar yang sama bermakna saya akan bawa 3A jalan-jalan-jalan-jalan untuk jadi 1B. Dan saya akan bawa 1B untuk jalan-jalan-jalan-jalan sampai kat sini jadi 3A. Bilangan berbeza tau. Tapi diorang akan jalan pada kadar yang sama. Diorang akan jalan pada uh, speed yang sama, kelajuan yang sama. That is what we mean by kadar are equal. Alright, rate is now equal. Forward reaction and reverse reaction, the rate are equal. Okay. Dan bila rate are equal? Soalan kedua, bila rate are equal? Rasa-rasa, bilangan kat A dengan bilangan kat B berubah tak? Alright, so yeah. Saya ada semut jalan dari kiri ke kanan dengan gunung batunya uh, Kita assume dia gula lah Batu macam tak logik, gula tu macam logik sikit Okay, so saya ambil uh, Semut saya ambil daripada kiri Saya ambil satu, saya jalan ke kanan Pada masa yang sama, kanan tu ambil satu, jalan ke kiri Alright, Lepas tu patah balik. Lepas tu daripada kiri saya ambil pula satu pergi ke kanan. Dari kanan saya ambil pula satu pergi ke kiri. Soalan saya, at the end of the day, bilangan gula pada kiri dan kanan berubah tak? Tak. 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 Sebab tu, dan yeah. kita guna perkataan tak berubah. Sebab tu kita kata the second adalah concentration of the reactant. Concentration of the reactant and concentration of the product is constant. Saya tanya berubah atau tak. Saya tak tanya sama atau tak. Dia orang tak sama. Dia orang hanya kekal tak berubah. Constant kat sini adalah tak berubah. Bukan sama. Kamu selalu kata constant tu sama. Tak, constant tu bukan sama. Constant tu kekal. Alright, constant maksud dia bukan sama. Constant tu adalah kekal tak berubah. Kekal sama. Okay? Boleh? Alright. Dan kenapa saya tak kata dia sama? Saya tak sure saya ada tak lagi video tu. Mungkin tak ada pun. Kamu tengok sini lah. Alright, malas nak tunjuk. Kalau kamu ingat video tu, okay. Gunung kat kiri dengan gunung kat kanan berkurang tak? Okay, tak apa kita tunjuk. Sebab ada muka orang yang obviously tak tengok. Where we are? My YouTube, my YouTube, my YouTube One second Errr uh. Tadadada ta Yang ni yang pepaling nyampah uh. Dia Okay. So, kalau kamu tengok yang ni, gunung batu kat sini, gunung batu kat sini dengan gunung batu kat sini, sama tak? Tak sama. Gunung tu tak sama tak? Tapi bila semut tu bergerak, alright? Bila semut tu bergerak, tengok. Semut tu akan bergerak dan dia orang akan jumpa kat tengah pada waktu yang sama. And that is what we mean by the rate at equal. Alright? Dan kalau dia ambil, dia ambil macam mana pun, So ambil daripada kiri ke kanan So ambil daripada kanan ke kiri Alright Bilangan yang diorang ambil tu adalah Ikut ratio daripada equation tu Dan diorang kalau ambil macam tu Sampai hujung dunia pun Diorang total kat kiri dengan total kat kanan Tak akan berubah That is what we mean by constant Dia tak perlu sama tapi dia tak boleh berubah Make sense? Okay That is what we mean by concentration Remain constant the reactant and product. Okay. And benda ni sekarang, kita nak masuk balik kepada graf kamu. Kita nak masuk balik kepada graf kamu yang ada depan mata kamu. So, kenapa graf kamu kena like this? This is the time that you achieve equilibrium. This is the time that you achieve equilibrium. Dan kenapa saya kata kita letak line ini terlebih dahulu adalah senang untuk kamu lukis graf Sebab this is what we call chemical equilibrium Achieve Okay Dan tengok graf kamu Kenapa teacher kata jumpa je titik dia akan turun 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 Jumpa titik flat Sebab jumpa titik bermakna dia dah capai equilibrium dan bila capai equilibrium bermakna kadar the rate of the forward and the rate of the reverse is equal and the concentration reactant product remain constant. Concentration reactant product remain constant. Concentration dah tak berubah. Nampak? Sebab tu bila saya kata flat, saya minta guna pembaris lukis flat. Sebab dia memang tak boleh berubah. Alright, dia memang tak boleh berubah. Make sense? Okay, that is the reason. Dan balik kepada konsep bahasa kamu, dia orang constant tak berubah. Tapi adakah concentration dia orang sama? Tak wajib. Okay, concentration dia orang tak wajib, sama. Sama juga kat sini sayang, that is the time that you achieve equilibrium. And when you achieve equilibrium, your curve kena flat sebab concentration kena kekal tak berubah. Alright, same thing. Kenapa graf kamu kena macam ni? sebab dia kena kekal tak berubah. So bila lukis graph, dia adalah cara paling senang mula dengan dotted line. Cara paling senang mula dengan dotted line. Sebab kalau kamu tak ada dotted line, teacher mula lukis yang ni tak ada dotted line. Memang saja tak nak mula dengan dotted line. Bila saya tak ada dotted line, nampak tak graph saya, dia flat tak pada waktu yang sama? Tak, kita tak tahu bila dia nak flat. Alright, kita tak tahu bila dia nak flat Padahal kalau dia flat Dua-dua kena flat dalam masa yang sama Sebab dua-dua duduk atas jongkang jongkit yang sama Diorang duduk atas benda tu sama Diorang duduk dalam bika yang sama Diorang adalah reaction yang sama So kalau seorang dah capai equilibrium Seorang lagi mesti capai Okay So dia kena flat pada waktu yang sama And this graph adalah kurang tepat Sebab dia tak flat pada waktu yang sama And this is the easiest way The easiest way adalah lukis paksi Sebelum lukis curve, lukis dotted line Lukis dotted line, baru lukis curve Sebab curve kamu jumpa je dotted line, flat Jumpa je dotted line, flat Itu cara paling senang Alright, question Setakat ni No Senang Okay So ingat ya eh that is your equilibrium. The rate of the forward reaction is equal to the rate of the reverse reaction. And because of this, therefore, the concentration of the reactant and the concentration of the product will remain constant at equilibrium. Semua yang kita bincang ni adalah at equilibrium. Okay? At the end of the day adalah dalam chapter ni kita nak bincang semua benda yang dah capai keseimbangan. Ataupun macam mana kita nak capai keseimbangan. Okay? Soalan setakat ni? Yes. Yep. Yeah. Kalau concentration boleh label macam tu eh? Concentration boleh label macam tu, tu macam mana? Kotak. Bracket kotak. Ya yeah, boleh. Itu ke soalan kamu? Ya. Yeah. Ya yeah, boleh. Uh, tapi mesti square bracket lah. Mesti adalah square bracket. Round bracket. Yang ni simbol dalam kimia. Ni simbol dalam kimia. Square bracket boleh, kita boleh label yang tu sebagai concentration. Thank you for the question. Boleh Lagi? Soalan? And last but not least Kalau kamu tengok uh, apa tu uh, Semut tadi Padahal kiri kanan tu dah elok je, saya tengok teacher Balance je, seimbang je kenapa semut tu duduk bergerak lagi Sebab chemical equilibrium Alright bila kita dah achieve equilibrium, walaupun kamu kata oh saya dah achieve equilibrium, saya dah capai dah benda saya dah seimbang dah. Benda kamu dah seimbang, tapi adakah bermakna reaction kamu berhenti? Tak. Alright, ingat satu benda. Thank you. Alright? Bila kamu kata kamu dah achieve equilibrium, kita tak bermakna kita berhenti. Kita tak berhenti. Reaction is ongoing. Reaction tetap berjalan. Sebab tu semut kamu tetap berjalan. Tapi berjalan dalam keadaan macam mana? Berjalan dalam kadar yang sama. Kadar dari kiri ke kanan sama laju dengan kadar dari kanan ke kiri. Sebab tu masih tak ada perubahan. Alright. So by that in mind bila kamu dah achieve equilibrium, reaction tak berhenti. Reaction tetap akan ongoing. Reaction akan keep on berjalan. Semut tu akan keep on berjalan. Alright. Semut tu akan keep on berjalan walaupun dia berjalan tu tak ada perubahan, dia still akan keep on berjalan. Tapi bayangkan kalau dia tak berjalan, keseimbangan kamu akan lari tak? Naik basikal, kalau kamu tak kayu, basikal kamu akan jatuh. So nak kekal balance, nak kekal seimbang, benda tu kena keep on berjalan. Alright? And what is mean by dynamic equilibrium? Equilibrium kita dah tahu lah, semua benda rate kena sama, concentration kena sama, masa capai equilibrium kena sama. So apa maksud dynamic equilibrium yang kita cakap tadi? The reaction doesn't stop. Alright? Reaction does not stop That is what we mean by dynamic Dynamic means pergerakan So apa maksud dynamic equilibrium Kenapa nama dia bukan equilibrium je Sebab reaction kamu takkan berhenti Sebab tu nama dia dynamic equilibrium Okay Alright Soalan setakat ni Boleh Kita banyak tengok konsep lah Alright uh, Konsep yang saya nak insist adalah Masih pada dia tak perlu sama, dia perlu seimbang. Sebab budak akan selalu salah faham yang tu. Dia orang nak sama, dia tak perlu sama. Siapa kata dia kena sama. Okay, dia tak perlu sama. Okay, dia hanya perlu seimbang. Alright, kalau tak ada apa, last for today. Soalan kita nak lukis graf kalau ada data. Uh, data ni adalah rekaan semata-mata. Data ni tak ada kaitan dengan hidup yang mati or whatever. Saya tak kira, saya bantai je. So, kita letak 3A. Tambah dengan 1C Tiba-tiba C pula, saya yang pun belajar Cakap aku tak belajar tadi kau pula Okay B dulu Lepas tu dapat 2C Okay ni ratio dia Ni katakan ratio dia lah, saya pun tak tahu ratio dia macam mana Kita guna je So at time equals to 0 Okay at time equals to 0 Time equals to 0 bermakna reaction dah mula belum? Belum. Mm. Kalau mm. belum bermula no. Saya nak bagi value oh. So katakan A saya bermula dengan Concentration 2.0 Saya mula dengan kepekatan A saya 2.0 molah. Okay Lepas tu saya mula dengan B saya 1.5 Molah Okay. Ni kepekatan A Dengan kepe kepekatan B. Rasa-rasa rasa C saya berapa? Kosong Kosong. Thank you sebab time kamu zero. Kenapa kosong? Kenapa kawan kalau saya tak letak pun kamu patut tahu kosong sebab masa kamu kosong reaction belum bermula produk elect. Produk tak ada. Okay. Next. Reaction bermula. So katakan at time equilibrium. Saya dah mencapai keseimbangan. Apa yang berlaku pada concentration A dengan B rasa-rasa. Naik atau turun? turun. turun. Mai berkata turun. Kim kata turun. So dia akan turun. Okay. At equilibrium, concentration A dengan B akan turun dan sekali lagi, ya, sayang saya tak kira so saya bantai je value ni untuk luket okay, graph. So let's say dia turun kepada mm 0.3. Yang ni turun kepada 0. bagi beza sikit kosong poin kosong poin berapa kosong poin lapan okey lah kosong poin lapan bantai je bantai je okey dan produk kamu bertambah okey produk kamu bertambah daripada kosong katakan produk kamu bertambah kepada satu poin tujuh okey semua ni tak ada tak ada kaitan dengan hidup atau mati eh semua ni value je dan saya nak uh, paksi paksi x versus paksi y Saya copy paste sampel lukis eh? Sila lukis paksi anda uh, Besar Sebab kali ni kita nak masukkan data Kalau dalam exam ada data Okay nak buat macam mana So make sure graph kamu cukup besar Paksi dia sama saya ada concentration Versus time Okay saya ada Concentration versus time same thing Okay Untuk yang dah ada dotted line macam biasa. Okay. Make sure ada dotted line sebelum kamu mula lukis. Okay. So kali ni slightly different adalah kita ada kehadiran data. Bila kita ada kehadiran data dalam exam nanti kamu dah start buat calculation. Bila masa akan ada data? Bila kita dah masuk 8 point tu ada soalan yang ada calculation. Dia minta kamu sketch the curve selepas semua calculation. So bermakna soalan tu ada A, B, C, D. Kamu dah kira semua benda. Lepas tu last tu sketch the curve for the reaction above. So kamu dah ada data semualah. So guna data yang dia bagi tu. Ah, ha? Yang kamu kira tu. So uh, concentration versus sign macam biasa mula dengan time zero. Dotted line masih adalah keadaan. Dotted line adalah T at equilibrium label. Standard yang tu tak ada masalah. Okay. So yang pertama kita nak lukis adalah untuk A. So saya letak A saya warna hijau hari ni. So saya nak lukis untuk A. Dan sebelum kamu lukis Nama sketch Memanglah kita sketch Kita tak perlu ikut sangat Kita tak perlu ikut skala Tapi kenalah ikut logik sayang Alright? Hang jangan letak 1.5 tu lagi rendah daripada 0.8 Faham maksud saya? Logik tu kena ada So macam mana nak dapat logik yang paling senang sayang? Tengok daripada value-value yang kamu dah kira ni Value siapa paling tinggi? 2.0 So 2.0 paling tinggi So sebelum kamu mula lukis yang kamu so-called sketch tu, skala tak perlu ikut. Tapi kena ikut logik. Logik dia adalah kalau saya ada 2.0 ikut mata kasar, separuh daripada graf saya adalah 1.0. Betul? Logik dia 1.5 duduk di antara 1.0 dengan 2.0. Dan kosong hingga satu antaranya adalah kosong poin lima. Saya tak guna pembaris, saya tak guna apa. Kamu pun tak perlu kira line semua. Sebab dia tak perlu ikut skala. Tapi, kena ikut logik. Kalau 2.0 kamu tinggi tu, so 1.5 patut duduk mana? 2.0 patut duduk mana? Alright? Hang jangan. Masalah budak, kita kata tak payah ikut skala. Lepas tu budak pun letak 2.0 ke atas tu. Lepas tu 1.5 kat sini, lepas tu 1.0 kat sini, lepas tu 0.5 kat sini. And kamu still rasa kamu betul. kita kata tak payah ikut skala tapi kalau otak tu ada kita ikut logik lah Haa ah, pedas? Ya yeah. Okay So sila ikut logik anda dan logik saya senang Cikgu saya ajar dulu masa saya saya student Tengok value paling tinggi Mula dengan value paling tinggi Sebab yang tu yang akan nak sampai hujung pun So tengok value paling tinggi letak paling tinggi berapa dulu Lepas tu daripada situ kita pecah Jangan tengok value dulu Alright? Jangan tengok value dulu Okay, kita tengok value paling tinggi je. Tak kisah siapa pegang paling tinggi tu. Paling tinggi tu berapa? Letak dulu. Produk ke reactant tak kisah. Okay. So letak dulu yang tu 2.0. Kita dah ada roughly skala kita macam tu. Kita mula lukis. A saya bermula dengan 2.0. A saya mula dengan 2.0. Berhenti pada 0.3. Bermakna 0.3 lebih kurang sini. So saya pun label. Okay. This is my 0.3. Ambil pembaris jangan freehand. Label, that is my 0.3. So, graf kamu akan bergerak daripada 2.0 curve turun, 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 turun. Alright, dia akan bergerak daripada 2.0 Turun, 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 turun sampai 0.3 and then ambil pembaris kamu flat. Nampak? So, dia sebenarnya semua benda guna pembaris kecuali curve tu je. So, dotted line daripada 0.3 roughly. Okay, 0.3 roughly dotted line. Lepas tu curve kamu akan turun sampai dotted line tu. Lepas tu flat kan, sambung. Okay, that is your 0.3. Dan paling penting, jangan lupa. That is my A. Alright sebab so saya ada dua reactant satu produk So yang turun tu siapa? A ke B? Label Okay next saya akan ada keadaan B B teacher bermula daripada 1.5 berhenti pada 0.8 Sama saya bermula pada 1.5 berhenti pada 0.8 0.8 roughly duduk sini So label that is my 0.8 Dotted line guna pembaris dotted, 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 sampai kat sana. Okay. Sampai kat sana. So, curve kamu sama. Curve kamu akan turun. Turun, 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 turun. Jumpa dotted line, flat. Pada 0.8. And that is my B. Cuba lukis dulu. Nampak kamu duduk lukis lagi. Cuba-cuba. So ada banyak benda yang kamu kena level eh. Siapa yang lukis graf kecil-kecil tu, tolong ubahlah habit tu. Lukis besar-besar. Banyak benda kamu nak masukkan. So curve and flat. Curve and flat. Itu je. Cuma beza hari ni, beza sekarang dengan tadi, kita ada data. So, bila ada data, data kamu kena make sense lah. Dan kalau kamu tengok sebelum saya lukis C, curve saya, bentuk dia beza dengan tadi, betul? Alright. Beza dengan tadi sebab saya ada dua reactant. Tapi konsep sama je. Reactant saya berkurang. Reactant saya kena daripada tinggi turun ke rendah. Dan reactant saya tak sentuh kosong. Dan yang paling penting, curve saya kena flat pada waktu yang sama. Okay. Alright. Ni soalan favourite saya kalau keluar ni saya macam, saya seronok kot. Tapi mungkin kamu. Soalan apa yang keluar kamu rasa seronok? Tak keluar soalan ni seorang tak ada exam. Kita seronok. Alright. So C. So C kat sini saya guna warna merah. C saya bermula daripada kosong saya nak berhenti pada satu tujuh. So kita tengoklah satu tujuh agak-agak kat mana. 1.5, 2.0. So 1.7 lebih kurang kat sini. So kita again label 1.7. So dotted line again. Alright guna pembaris make sure dia straight. Dan untuk kali ni disebabkan dia adalah produk so dia akan naik daripada kosong. So dia akan naik daripada kosong dan flat. That is my C. Okay. Dalam exam tak ada pen color-color tak ada masalah. Satu color je pun kita terima. Okay. Uh, untuk graph sebab dia adalah sketching graph so guna pencil kita terima kat sini. Tapi make sure pencil kamu tu jelas lah. Okay. So guna pencil pun kita terima. Uh, saya minta satu je bila graf macam ni bila banyak-banyak value dia dah keluar sebagai uh, soalan akhir dalam soalan kamu tu uh, kamu akan letak macam-macam value. Tolong lukis besar. Satu graf ni kamu lukis setengah kertas kamu pun tak ada masalah Sebab lagi besar graf tu kalau kamu perasan Lagi senang nak lukis Lagilah data kamu tak ada nak cross Kamu nak tulis pun kecil gila tak gaban Tak dalam macam tu Alright so bila kamu lukis besar Kamu yang senang nak lukis Bukan saya nak tanda Okay Dan uh, that is the type of question yang boleh keluar dalam exam Selepas kita belajar calculation So nanti lepas kita belajar calculation Ada soalan graf kamu patutnya dah pandailah Okay So untuk soalan graf macam ni satu je paksi jangan tinggal, paksi dengan unit jangan tinggal. Line dotted ni jangan tinggal sebab line dotted ni adalah konsep yang kita belajar untuk chapter 8. Your time to achieve equilibrium. That is the main thing at the end of the day. Alright, that is one of the main thing. So graf kamu mesti adalah daripada reaktor mesti turun untuk produk mesti naik dan dia kena flat pada waktu yang sama. Okay, dan last but not least Kita ada banyak reactant and product Depends pada soalan, so make sure Label. Kalau soalan saya Tak guna ABC, di mana most of the time Soalan memang takkan guna ABC lah Kalau soalan guna nitrogen gas Oxygen gas, hydrogen uh, Nitrogen dioxide gas Hang label lah guna nitrogen, oxygen Nitrogen dioxide tu Okay, hang jangan label guna ABC yang saya ajar tu Okay, alright So, uh, for today Tak ada apa sangat just ajar lukis graf. That is the main thing. Second thing, what is actually equilibrium. Okay, so itulah dua benda untuk hari ini. Dan next week kita akan masuk kepada calculation sikit. Tak sikit. Sikit je untuk saya. Sikit je. Senang je. Okay. Dia senang je. Senang. Serius senang. Serius senang. Tak tipu. Chapter 8, chapter 9 ni senang je. Okay. Uh, Plan dia adalah kita akan cuba saya nak cuba habiskan chapter 8 minggu depan ataupun mungkin minggu satu lagi sikit-sikit tapi minggu satu lagi tu saya nak masuk chapter 9 lah dan uh, dan minggu yang kita start chapter 9 tu kalau boleh saya nak habiskan minggu tu juga chapter 9 sikit je uh, supaya kita ada study week 2 minggu study week dengan saya study week kamu tu tak tentu lagi nak study So kalau boleh saya nak cuba habis awal sikit Supaya kita ada revision Alright, untuk apa-apa chapter yang kamu nak rasa perlu di-revise lah Okay, kamu ada sekarang 27 hari bulan Kamu akan exam 6 hari bulan So kamu ada dalam masa sebulan lagi sebelum kamu balik ke college dan exam Sebulan tu 4 minggu 4 minggu tu adalah termasuk ha, nak lepak dengan kawan Betul, nak tidur, nak main game di rumah kan Nak tolong mak masak, nak nak keluar beli ni, nak keluar beli tu, nak buat macam-macam kat rumah. Alright, duduk kat college pun empat minggu tak cukup, duduk kat rumah. Kita doakan yang terbaik. Okay? Dan setakat hari ni, exam masih adalah on. Saya tak nak lagi terima apa-apa mesej yang tanya saya pasal exam cancer ke tak. Saya tak nak terima mesej tu. Kalau college lain kata exam cancer, itu college lain. Selagi kamu duduk kat KMPP, exam ada. Okay? College lain cakap apa, saya tak tahu. So, Uh, selagi hari ni exam akan ada So selagi dia tak cakap dia cancer Selagi itulah kamu kena ready untuk exam Dan ingatlah kamu akan balik college Setakat plan adalah kamu akan balik college 4 hari bulan, 5 hari bulan dan kamu akan exam terus 6 hari bulan tu Okay So the so called study week Revision week Semua adalah keadaan like this Anda di rumah So sila mula study week Kamu ada sebulan je lagi dan kamu ada sembilan chapter untuk kimia, itu hanya kimia. Fizik anda hidup lagi? Matematik anda? I'm not trying to be harsh, but that's the reality. Okay? Saya tak naklah sains kom je dapat A. Eh. So, sila mulalah. Okay? So, jangan ada, jangan ada, sebab saya rasa budak akan ada mindset, oh, kes banyak, mungkin akan cancel exam. Kalau kes kurang tiba-tiba hujung dua minggu lagi, Hang rasa Hang tak kena panggil. Lepas tu hujung dua minggu tu bawa kalut nak belajar. Tak payah sayang. Kita pun harap kes tu tak banyak. Okay. Saya dah boring dah ada rumah. Okay. So saya minta tolong start revision lah. Kita ada sembilan chapter untuk kimia and tu tak termasuk fizik, matematik. <laughs> Alright. Uh, Okay, kau you nak pergi, kau you nak pergi dah. Kita jangan kacau. Alright, kalau tak ada apa, I think that's it for today. Next week kita akan masuk so 8.2. Alright, thank you. Have a good day. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, thank miss. you. Thank you miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, miss. <laughs>